Hai korang, so hari ni nak share dengan korang cara-cara untuk check-in melalui AirAsia. Okay, so korang just pergi ke website dia airasia.com and then klik check-in. So bila klik check-in, dia akan keluar begini dan korang kliklah departure city. So korang kena isikan details yang diminta ini. So korang bertolak daripada mana? Contohnya saya from Kuala Lumpur. So just click Kuala Lumpur and then dia akan minta booking number and surname. So surname is my last name lah, Muhtar. So just write down Muhtar. It's my dad's name. Okay, so booking number ni korang boleh tengok dekat email. So contohnya ini adalah itinerary yang biasanya dihantar selepas korang book di AirAsia. So korang akan dapat ni dekat email dan korang tengok je kat sini booking number. So contohnya booking number ABC 123. Korang isi je ABC 123 and click search. Okay, selepas korang tekan continue tadi, dia akan keluar ke section ini. So ini adalah senarai guest yang akan check in, yang akan pergi kepada trip ni. Okay, so yang penting ialah korang check ke mana tempat yang korang akan pergi, tarikh dia punya masa semua betul ke tak, and then klik guest yang akan check in. So bila korang klik, dia akan keluar macam ni. So korang check betul-betul nama betul ke tak, Nurul Huda binti Muhtar, and then the date of birth betul ke tak, and then country or region of residence, macam contohnya korang dari mana. Okay, Malaysia. So korang type Malaysia. Okay, and then passport number ni korang kena rujuk korang punya passport. Dekat atas tu ada tulis passport number korang, isikan. And then the expiry date of your passport. Okay, korang tengok dekat passport korang tu bila korang punya expiry date dan isikan. Lepas tu passport issuing country. Okay, negara apa yang mengeluarkan korang punya passport ni? Malaysia ke, korang daripada Indonesia ke, Brunei ke, mana-mana yang mengeluarkan. After dah siap, korang klik continue dan pergi ke guest lain. So prosesnya sama saja. Okay, so bila korang dah siap isikan segala details, pasport korang, nama korang dah check semua betul, dia akan bawa korang kepada section ini. So ini adalah section add-ons. So korang bolehlah tambah nak beli luggage ke, nak beli seat ke. Okay, so you just click on to continue to check in. Tada! So inilah korang punya boarding pass. Okay, by now korang dah tak boleh edit apa-apa tau. So kalau korang ada nampak kesalahan, korang boleh call ataupun pergi ke kaunter di KLIA 2 dan cakap ada kesalahan. Tak apa. Tapi memang sekarang memang dah tak boleh edit. So inilah boarding pass yang korang akan bawa nanti. So korang bolehlah download ataupun print terus kalau ada printer di situ. So itu je sharing kita hari ni, dan happy flying everyone and thank you for watching.